Selamat pagi. Boleh masuk. Hari ini kami daripada GMP Pelintai, wakil YB dengan Komeng, ahli Parlimen Pelintai dengan YB Mukaliong, ada bersama nama kita datang. Kita jelajah rumah ke rumah lah untuk bagi bantuan. Dan abang kita dapat maklumat lah untuk bagi bantuan sikit. Abang sakit ke? Kan? Sakit abang, shock kaki sama ada jantung pinggang. Dah berapa lama? Satu tahun lah. Satu tahun. Baru dapat dia punya laporan semua. Hmm. Bawa pinggang saya rosak. Lagi dia cakap cuci dah. Cuci dah belum confirm lagi. So dan memang itu, tak kerja lagi lah. Ada cakap semua lagi. Kita periksa lagi baru. Di jalan pun susah. Sebenarnya satu orang mau pegang, mau pergi karena perlu satu orang. Itu satu orang pelan-pelan pergi jatuh dari. Eh jangan. Jatuh macam macam ada. Bahaya. Kalau boleh ada tongkat ke? Ada. Jadi satu pakai tongkat. Orang yang jalan lah jangan. Pakai tongkat sampai situ saya simpan masuk dalam. Tiba-tiba baca orang rasa pening ah, suruh jatuh macam. Pinggang suruh kena bawa air. Dapat dulu sini seorang ke? Ada bini lah. Jangan pergi sendiri lah. Kalau nak pergi belakang ke pergi tandas, pergi tadi orang lah. Jangan sekutu. Jangan jatuh. Kena jaga kesihatan lah bang. Ya, jaga makan juga. Makan kena jaga. Okay, hari ini kita ada bagi bantuan sikit. Daripada YB dengan Komeng dengan YB Mutalyong. Ini bantuan boleh lah kurangkan sikit, sikit lah. Malah orang kata apa untuk beli ubat ke kita tahu kos pun apa kos rawatan perlu sikit bantuan lah. Okey. Ya, okay, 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 okay. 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 Ok